Hai, Assalamualaikum. So video kali ni saya buat tutorial ukulele Nujum 4 Belalang. Since ramai orang request untuk tutorial lagu ni, so dalam video ni saya ada sediakan ukulele tab supaya korang lebih senang untuk baca. And ni sebenarnya first time saya buat ukulele tutorial, so harap korang boleh support channel ni. And kepada siapa yang first time sampai channel ni, kalau sudi tekan subscribe kat bawah. Saya sangat hargai support korang. So, jom kita tengok tutorial.